Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hari ni abang nak kongsi sedikit cara-cara nak masuk video dalam YouTube. Okey. Dia pilih video mana yang awak nak masuk tu. Contohnya abang masuk video abang. Buka. Okey, contohnya abang nak masuk video ni. Dekat lama, lepas tu dia akan tubik delete send kat copy. Lepas tu awak tekan design. Lepas tu dia akan muncul lah YouTube, WhatsApp, ni okey. Awak tekan lah awak YouTube. Okey. Then awak masuk tajuk ke beliau awak video tentang video awak. Okey, macam abang ni video abang tentang selamat datang Sarawak. Okey. Yalah, selamat datang. Welcome to Sarawak. Berkisar tentang video ini. Okey, postkan. Okey, alright. Dalam proses. Tunggu sekejap. Okey, sudah. Okey, alright. Sekian. Wabillahi taufiq.